Ini kekuatan-kekuatan yang nak dibangun supaya setiap usaha, setiap saat umur yang masih tersisa. Umur kita yang tersisa. Artinya banyak ke sikit? Sikit. Dia muda ke, dia tua ke, dia pencen ke, tak pencen. Umurnya makin sikit. Susut. Angkanya makin besar. Mana dia makin kurang, makin kecil lah pula dia kan? Angkanya masih makin besar, tempohnya makin sikit. Jadi tolong ingatkan, kita tak tahu entah ini hari terakhir kita naik bas. Sebab ada orang mati dalam bas. Mati terus. Umi ingat ke saja, bukan nak nakut-nakut. Bas kami aircon, bas tua. Tak kisahlah apa benda pun. Jadi kekuatan yang kita nak angkat, kita kata bila kita cakap tentang berdamai dengan masa silam, kalau pernah ada permusuhan, siapa pernah ada musuh? Siapa pernah luka? Siapa pernah bergaduh? Dah maaf ke belum? Dah salam ke belum? Apa tanda kita dah maafkan? Berdoa untuk dia, masukkan nama dia dalam doa kita. Kerana doa paling mahal untuk seorang sahabat bukan di depannya. Doa yang paling afdal, paling baik ialah doa dia tak tahu. Sahabat yang baik mendoakan sahabatnya ketika sahabatnya di belakang. Dia tak tahu yang kita doakan. Itu tanda orang itu sudah berdamai. Yang pernah bercerai, pernah tak doakan bekas suami? Tak kuasa. Ada ke tak ada? Apalagi yang anaknya duduk dengan kita. Betul? Bermakna keturunannya ada dengan kita. Jangan takut nak doakan. Kerana doa kita itu juga kena pada anak kita. Apa yang suami buat kena dapat ke isteri, dapat ke anak, dapat ke semua. Sebab itu kalau korban jangan pakai nama isteri walaupun dua isteri. Betul? Saya nak korban hidup simpanan saya tu tak. Kalau pakai nama dia, dia seorang-seorang. Kalau pakai nama suami, seluruh keluarga masuk. Ini sebab kita tak boleh tekuk banyak ni. Kita ikut sikit-sikit bolehlah. Artinya kekuatan yang kita nak angkat, selalunya kita kata bekas kekasih. Ya Allah, sakitnya hati. Ada? Ada simpan dendam lagi? Tak nak jumpa dah. Tapi kadang-kadang reunion jadi apa? Jadi masalah. Ya Allah, jumpa dah 60 lebih. Balik dah muah-muah. Ya Rabbi. Itu jadi kaunselor ni seronok itu je. Ya Allah, dah 68 jumpa reunion. Isteri kata, ya Allah doktor, dia dah mabuk. Awak lah orang yang paling saya admire sepanjang saya di sekolah. Tapi sedih tak dapat kahwin dengan awak. Letih. Tengah jaga cucu boleh muah-muah. Sampai isterinya kata, awak nak nikah hari ni ke? Jom saya susun. Jom saya urus. Saya boleh panggil caterer. Awak nak nikah rumah dia ke rumah kita? Terduduk suaminya. Tak payah marah-marah. Sebab umurnya tengah berapa? Sikit kan kena marah-marah. Mati terus. Jangan marah-marah lagi. Tak ada faedahnya kan? Kalau jumpa kes-kes 70 ke atas, pujuk aja. Awak sebenarnya nak apa? Nak berapa hantaran? Nak berapa bekasnya? Bekas cincin nak beli berapa? Saya belikan. Awak minta ukur cincin dekat dia. Okey tak? Sebab saya tak nak dia kata, tak payah, tak boleh, dosa. Ya, tak payah. Sebab bila dia dah tua, dia tengah mabuk. Mabuk tu nombor satu dia. Jadi kita layankan mabuk dia. Okay. So bila cakap dia, mak dia kongsi ke anak dia. Anak dia 7. Lelaki besar-besar semua. Tak apa abah, kita hantar. Seolah-olah semua keluarganya menyokong. Walaupun sebenarnya kami malu dah juga. Perkataan itu membuat ayahnya sentap. Artinya pakat dengan anak, jangan marah. Ayah dah tua-tua, tak usah diri. Tak payah. Kerana melukakan, nanti berdosa kita. Betul? Pujuk elok-elok. Kalau betul-betul nak, silakan. Pindah rumah sekarang, tak apa. Nak pindah tilam, nak pindah apa, jalan. Saya tak kisah. Jangan tunjuk kita. Itu tanda tak matang. Okay? Jadi maknanya bercakap tentang meramah atau kita kata berdamai dengan masa silam, saya tak hendak lagi sakit hati dengan siapa-siapa pun. Boleh atau tidak? Saya tak nak dengki siapa-siapa pun. Boleh atau tidak? Saya tidak akan lagi nak bagi jadi kedekut macam dulu. Ada tak? Dah pemurah semua ni. Syukur alhamdulillah. Kalau masih berkira-kira ini dua ibu, tahu tak? Terima kasih ke ibu ni yang beli dua ibu, tahu tak? Bila ada lagi duit saya dan duit awak, bermakna belum lagi berkasih sayang secara hakiki. Ni duit kita, ni rumah kita, ni anak kita. Ni kekuatan. Boleh? Maka wanita, sebab kata kenapa yang kita katakan data Al-Quran ni kata jangan sedih. Jangan menyimpan masa silam yang hitam-hitam. Jangan menyimpan masa silam yang luka-luka. Kerana wanita ini sangat suka simpan benda buruk. Suami bagi WhatsApp satu je 10 tahun yang lalu. Awak ni memang tak guna. Dia screenshot simpan ayat itu. Boleh nampak? Ini perangai orang perempuan. Jadi sekarang jangan screenshot lagi yang buruk. Yang elok je. I love you, I love you, I love you. Ada ke tak ada? Kalau dari muda tak pernah buat, dah tua rasa teruk benar dah tua. Jawab memanglah teruk sebab nak mati dah. Betul? Jadi kita kata orang yang berjaya itu orang yang mampu menyimpan atau membuang jauh-jauh pengalaman-pengalaman tidak gembira. Pengalaman-pengalaman luka, pengalaman-pengalaman sedih, pengalaman-pengalaman tidak dapat layanan dari mak ayah. Yang datang kaunseling masih ramai dulu mak ayah saya memang tak sayang saya. Ada tak anak yang tak disayang di sini? Anak yang dapat pilih, yang dipilih kasih. Dia sayang, abang tak sayang kita. Ada ke tak ada? Ini juga dendam yang membuatkan muka jadi buruk. Ada mak dendam dengan anak. 2 bulan sudah santau dari December. Nangis. Kenapa nangis? Anak saya dah kahwin tak ingat saya. Memanglah tak ingat awak, dia dapat suami. Tak nak balik, telefon tak angkat, WhatsApp tak angkat. Dia sibuk layan WhatsApp suami. Tak boleh terima kenyataan. Ada sampai tak balik-balik doktor. Dia tak nak balik awak macam mana? Awak dah suruh dia kahwin. Kerana rasionalnya hilang. Emosionalnya yang ke depan. Saya sedih sangat. Dia lah anak yang paling saya sayang. Saya kata nak angin banyak-banyak. Ada tak anak yang paling kita sayang sini? Siapa anak yang paling dia sayang mak ayah angkat tangan? Oh syukur alhamdulillah. Perasanlah tu. Arti suruh angkat tangan marah pula. Buruk berceramah dia. Haru betul. Okay, ustaz dengar tip dia berharu juga. Okay, kekuatan. Sebab orang paling susah nak berdamai. Pertama, berdamai dengan diri sendiri. Kita boleh maafkan orang tapi sulit maafkan diri sendiri. Ini yang kadang-kadang membuat kita ibadahnya koyak, ibadahnya tak lekat. Sebab itu yang kita nak angkat kembali. Kita nak menghilangkan semua yang buruk. Boleh ke tak boleh? Kita tak nak lagi mengingat apa saja persewa sedih dengan anak kita. Kerana mak kalau simpan satu kesulitan, simpan satu yang tak termaaf pada anak, sampai mati anak tu sengsara. Boleh tidak? Okay? Ada kes mana mak yang maafkan semua. Tapi dia kata bila anaknya sungguh-sungguh menangis. Okay? Sungguh-sungguh menangis dengan mak. Saya tahu saya ada dosa dengan mak yang mak belum ampun lagi. Akhirnya maknya senaraikan. Tekan. Memang yang itu mak tak maafkan. Nangis maknya. Yang ini mak tak maafkan. Jadi ini yang minat korek ini. Jangan ada lagi di hati orang yang dah datang kuliah bertahun-tahun. Okay? Lantai dia dah jadi bukti untuk dia. Tapi masih ada. Saya boleh lupa semua tapi tak boleh lupa yang ini. Boleh nampak? Ada ke tak ada? Sudah jadi kes. Sebab itu seorang ibu kalau ada simpan dendam. Dendam artinya tak suka. Dendam maknanya tak selesa. Dendam maknanya tak boleh maafkan. Anak sampai ke hati. Mulutnya maaf, hati belum. Anaknya sengsara. Kalau pernah cakap kamu ni memang, kalau lawan mak kamu memang susah hidup, tahu tak? Kalau pernah marah dulu, tukar recall balik. Cuba pusing balik tipnya. Aku dulu masih memuda memang garang, memang marah, memang pernah maki anak. Kamu patut jadi anak itu, anak ini. Mohon balik dengan Allah. Sebab itu kekuatan untuk dapat syurga hanya pakai 2. sabar dan tahu, sabar dan syukur. Untuk bersyukur mesti kenal tahu, taubat. Boleh nampak?